Betul. Lajunya kau makan. Aku baru nak start. Nanti perut kau meragam betul. Lapar. Aku last makan 8 malam semalam tau. Kan aku dah cakap. Rasa macam ni macam ah. Ini betul bunyi lain macam. Kejap. Aku rasa macam kat ujung-ujung. Lawan. Gendang-gendut tali kecapi. Dah kenyang, perut pun masih berbunyi. Apa agaknya masalah perut kita? Kosong bunyi, kembung bunyi, kenyang pun bunyi. Ikuti selebriti Amirah Yahya dan Iskandar Ismail bersama Dr. Sulaiman Yusof yang akan sembang tentang masalah dalam perut. Juga bersama Encik Muhammad Masrul yang menanggung derita kanser kolorektal. Mari kita sama-sama bijakkan diri mengesan gejala penyakit. Semuanya akan dikongsi nanti dalam Sembang Sihat. Kenapa ronyok sangat muka tu? Kita dah nak mula ni. Betulkan muka sikit? Ni perut ni lah, buat hal pula. Rasa macam nak sendawa pun ada. Tak tahulah, mungkin sebab kenyang sangat ke atau sebab masuk angin ke. Itulah saya cakap, jangan makan banyak cili. Tapi tak apa, kita akan dapat jawapannya hari ini tentang gangguan ataupun masalah dalaman perut. Yang kembung, yang sebu, yang kosong dan macam-macam lagi. Dan sembang hari ini akan ditemani dengan pakar bedah kolorektal, Dr. Sulaiman Yusof. Dan juga selebriti undangan Iskandar Ismail dan Amirah Yahya. Selamat datang. Selamat datang. Okey, sebelum itu apa kata kita lihat gambar untuk tafsirkan atau dekod gejala yang dipaparkan. Dan Iskandar dan Amirah pula boleh berikan doktor beberapa soalan untuk ketahui penyakit sebenar yang dihadapi. Okey, ini dia senarionya. Seorang wanita rasa sakit perut ketika hendak keluar rumah. Dia berlari ke tandas dan dapati dia menghidapi cerit-perit. 2 hari kemudian, dia berdepan dengan masalah sembelit pula dan perutnya kerap mengeluarkan bunyi menggelegak yang kuat semasa mesyuarat. Gambar pertama tu saya rasa saya selalu hadapinya, sakit perut mungkin gastrik kot. Saya rasa mungkin tersalah makan cerit-berit. Betul tak? Okey, silakan doktor. Silakan. Ada beberapa kemungkinan yang kita boleh terjadi ekoran daripada gejala yang dipamerkan lah. Antaranya IBS atau Irritable Bowel Syndrome. Yang di mana usus lebih sensitif dan tidak berfungsi secara normal. Doktor, ada tak gejala-gejala yang lain yang boleh menyebabkan seseorang itu ada masalah dalam perut ni? Memang ada. Okey, orang yang ada IBS selalunya mengalami sakit perut dan kekejangan. Sakit perut yang berulang dan berkurang lepas buang air besar. Tahap kesakitan pun boleh berubah. Biasanya berlaku di bahagian bawah perut lah. Perut kembung dan angin. Biasanya sebab apa yang dia makan tu menghasilkan banyak gas. Cirit-birit atau sembelit berterusan atau berganti-ganti. Najis pun boleh berbagai tekstur dan rupa. Okey. Saya ni asking for a friend. Asking for a friend? Kalau orang tu dia kerap kentut, buang angin, tapi tak buang air, adakah ia gejala IBS? Dalam satu hari tu mungkin orang biasa mungkin kentut 10 hingga 20 kali sehari lah. Yang tu kira normal. Tapi seseorang itu yang ada IBS mempunyai kandungan gas yang lebih banyak. So mungkin dia kentut lebih kerap. Lebih kerap lah. Betul. Sebab dia punya usus pun lebih sensitif. Jadi doktor, bagaimana selalunya IBS ini didiagnose? Kita based on gejala, pemeriksaan fizikal dan menolak penyakit lain yang mungkin ada gejala yang sama dengan IBS. So kita gunakan kriteria ROM keempat. Okey. Sakit berulang 1 hari seminggu dalam 3 bulan terakhir. Faktor nombor 2 berkaitan dengan 2 daripada berikut. Okey. Okey, berkaitan dengan penggerakan usus. Okey. Perubahan dalam kekerapan buang air besar dan perubahan dalam tekstur atau bentuk najis. Jadi kena lihatlah.
kena lihat lah. Kena periksa. Okey, kena periksa. Jadi inilah pengumuman kepada anda yang sedang menonton kami. Diharapkan anda elak daripada makan atau minum pada saat ini. Ya, terima kasih ya. Kerana kita akan berpindah ke sana untuk berbual tentang najis. Najis. Ya. Silakan. Mari. Apa yang doktor akan tunjukkan ni? Di bahagian hadapan anda adalah beberapa tanah liat yang telah dibentukkan umpama najis. Dan setiap najis sebenarnya memberi gambaran apa yang sedang berlaku dalam perut anda. Sebelum saya menjelaskan, mungkin cuba teka yang mana najis normal. 5. 5. 3. 5. Awak 3. Oh, bagus, nampak bagus ya. Pada saya 4. Saya rasa 4 juga. Okey, jenis 1 nampaknya kering dan berketul. Maknanya dia susah nak keluar. Jenis nombor 2, dia berbentuk sausage tapi bergumpal-gumpal. Tapi masih kering. Nombor 3 pun macam benda sausage tu tapi ada rekahan di permukaannya. Yang ni normal. Nombor 4, bentuknya macam sausage tapi lembut dan licin. Yang ni paling normal lah. Okey, nombor 5. Ketulan lembut tapi boleh dipisahkan. Dah semakin lembut. Nombor 6 adalah najis yang lembut. Lepas tu berketul, tidak sekata. Nombor 7 paling teruk lah. Dah cirit-birit ni. Macam mana cara untuk kita dapatkan najis yang normal seperti yang nombor 4 tu? Kita mungkin kena makan banyak serat. Minum cukup air. Sekurangnya 1.5 atau 2 liter air satu hari. Okeylah, saya dah mula mual melihat najis-najis semua. Jadi sembang akan berehat seketika. Sekembalinya nanti kita akan bersama seorang pesakit colorectal cancer. Jumpa nanti dalam Sembang Sehat. Saya ingatkan masalah buang air besar, saya adalah masalah sembelit biasa. Saya tahan selama 2 tahun. Nama saya Masrul bin Asamat. Umur saya 75 tahun. Saya mengidap penyakit kolon kanser. Pada tahun 2011, saya perasan asyik buang air. Dalam satu hari ni 7-8 kali buang air. Dah tu macam sembelit. Dah tu keluar darah sikit-sikit. Sama najisnya kecil-kecil hitam-hitam. After that saya jumpa doktor. Doktor sahkan saya kena kolon kanser. Doktor cakap awak mesti kena kemo. Dah kemo operation pula. Doktor cakap saya mesti kena operation. Mesti kena, saya cakap. Kalau tak operation tak panjang umur. Dia kasih limit berapa bulan dia cakap. Itu. Usus dia dah rosak, dah dalam berapa inci dah kena makan kanser. Dah banyak lah, dah panjang lah. Jadi terpaksa doktor potong buang lah. Dah tu jahit, saya punya belakang jahit, dah tak ada belakang lah. Semua lari ke depan ni lah. First time saya ada small bag tu, saya rasa gabra, rasa panik. Macam tak pernah kena. Jadi saya rasa macam mana nak handle ni perkara. Berfikir gitu. Dalam satu hari at least 2 kali. Pagi ataupun malam, siang ataupun malam. At least 2 kali. Pasal kita selalu normal buang air 2 kali lah. Satu hari, satu malam 2 kali. Itu untukkanlah bersihkan. Tapi saya standby. Ada yang baru-baru kan standby. Yang ini cuci, bersihkan. Doktor dia cakap, kalau awak siang-siang sebelum 2 tahun awak datang, maybe awak tak kena operate. Dia boleh, kata orang boleh secure, boleh atasi lah. Semangat saya kuatkan. Saya tak nak fikir yang saya ada penyakit macam gini. Macam pogidit lah. Buat happy-happy. Pancing. Jumpa member, ngopi. Jangan fikir. Maksudnya jangan dipikirkan sangat fikir ni. Tentang kanser ni. Kalau fikir lagi dia datang kan. Jadi Alhamdulillah. Sampai sekarang saya happy. Saya rasakan kalau rasa buang air. Macam rasa sembelit, berdarah ke apa kan. Lebih baik jumpa doktor dia cepat lah. Itu sistem, kadang-kadang sistem kanser tu. Kolon. Jangan leka-leka. Cepat-cepat mungkin lah pergi lah jumpa doktor. Kisah Encik Masrul tadi sedikit sebanyak mencelikkan lagi mata kita tentang kanser colorectal kan. Mungkin Dr. Sulaiman boleh
beritahu apa yang berlaku pada usus bila diserang kanser kolorektal ni. Bila kanser kolorektal berlaku, ia bermula daripada sel normal dalam lapisan usus. Okey. Dia berubah menjadi sel tidak normal yang kita panggil polip. Sebelum tumor tu dia polip lah. Polip dululah. Ketumbuhan dalam usus tapi dia kecil. Kalau dia membesar baru jadi tumor lah. Ya. Okey. Bukannya semua polip akan jadi tumor, tapi semua tumor asal usul dia daripada polip. Okey, faham. Okey. Jadi apa yang akan berlaku kalau ada tumor dalam usus ni, doktor? Paling awal sekali tak ada simptom langsung lah. Bila tumor tu semakin membesar, kita boleh dapat sembelit, rasa kembung. Bila buang air besar tu macam Cik Masrul tu rasa tak lawas. Lepas tu bila buang air besar tu ada darah. Pendarahan tu merosakkan saluran darah kecil di dinding usus. Betul. Najis berdarah, keradangan usus, lepas tu boleh dapat ulcer lah. Antara sebab Encik Masrul tadi harus memakai kantung stoma, sebuah kantung khas yang dilekatkan pada perut untuk mengumpul najis. Ia perlu digunakan apabila sebahagian usus tidak boleh berfungsi atau perlu dialihkan buat sementara atau kekal. Dalam isu Encik Masrul tu dia kekal sebab dia punya tumor tu melibatkan tempat buang air besar. Jadi Iskandar juga pernah terpaksa memakai beg kantung stoma. Boleh tak ceritakan dan berapa lama anda harus memakainya? Berapa lama saya dah pakai beg stoma ni? Kantong stoma ni adalah 5 tahun. Hampir 5 tahun. Bila ni? 15 tahun lepas, ya. Wah. Adakah dia memberi kesan pada hidup anda semasa 5 tahun tu? Cabaran, kesan banyak. Tapi macam Cik Masrul cakap, jangan fikirkan sangatlah benda-benda macam ini. Kita kuatkan semangat, teruskan kita punya perjuangan hidup. Itu je lah. Berfikir positif Positif, betul. Okey, jadi doktor, apakah perbezaan antara kanser rektal dengan kanser kolon? Kedua-duanya jatuh di bawah istilah kanser kolorektal lah. Perbezaannya di mana kanser tu berada. So, okey. kanser kolon bermula di usus besar, bahagian panjang yang sambung kepada rektum. Rektal maknanya di usus besar tapi pada hujungnya. Tapi mengikut gambar ini, kanser ni boleh meribak ke Betul. bahagian organ yang berbeza. Yang berlainan Beza sikit. So, bahagian usus biasanya kalau dia berebak ke hati dulu. Lepas tu ke paru-paru. Tapi untuk kanser rektal, dia boleh pergi terus ke paru-paru. So, bila kanser merebak tu melalui saluran limfa dengan saluran darah. Okey, faham. Antara rawatan yang boleh dilakukan ialah pembedahan lah. Yang terbaik adalah kita boleh membedah, keluarkan dia punya kanser 100%. Kalau tidak, kita boleh consider kemoterapi atau radiation therapy untuk kecutkan tumor tu sebelum buat operation. Okey, tapi kan doktor, seperti mana yang kita dengar dengan Encik Masrul dan juga Abang Is, ada tak langkah awal yang kita boleh ambil untuk mengenal pasti kanser ni? Tahap awal colorectal cancer tidak mempunyai simptom. Yang tu masalah dia. Tapi kita kena tahu risiko dapat kanser usus besar. Siapa yang lebih berisiko lah. Okey. So pertamanya umur. 45 ke atas. Okey. Nombor 2, isu genetik. Dalam ahli keluarga darjah pertama yang ada kanser usus besar, risiko generation ke bawah tu lebih tinggi. Lepas tu ada history polip atau kanser. Yang common tu type 2 diabetes dengan obesity. Dari segi pemakanan yang kurang serat, kurang berair, lepas tu tinggi dalam daging merah dan bahan makanan yang diproses. Seperti sausage. Dari segi gaya hidup boleh menjejas juga. Kalau kita kurang buat senaman, berat badan bertambah, ada risiko pun dapat type 2 diabetes. Ada risiko lebih tinggi untuk dapat kolon kanser lah. Okey ni doktor, saya ada lagi satu soalan. Kolonoskopi adalah antara saringan yang perlu dilakukan dan ramai sebenarnya rasa takut dan segan untuk lakukannya. Jadi soalan daripada kawan saya ni, sakit tak buat kolonoskopi ni? Kolonoskopi tak sakit, tapi mungkin rasa tak selesa. Sebab bila kita buat kolonoskopi tu, kita bagi ubat bius. Bila patient dah tidur, kita masukkan tube fleksibel daripada tempat buang yang besar, lepas tu memeriksa usus besar. Bila kita buat prosedur tu, kita akan pump udara lah. So mungkin rasa kram, rasa kembung. Lepas tu
semestinya kentut lah. Angin dah keluar, rasa lega. Jadi ada tak ujian-ujian lain? Ya. Okey, ada 2 ujian lain. Ujian pertama tu ujian najis untuk cek najis untuk pendarahan mikroskopik lah. Okey. Nombor 2, kita gunakan CT scan lah. Maknanya kita buat CT kolonografi. Okey, faham. Dan nanti saya akan kongsikan informasi penting ini untuk kawan-kawan saya yang banyak bertanya hari ini. Jadi Sembang Sihat akan berhenti rehat seketika. Apa agaknya punca perut kita kembung? Makanan jenis apa? Kalau nak tahu, tunggu kami nanti dalam Sembang Sihat. Kita kembali lagi dalam Sembang Sihat. Sering kembung perut, tapi tahu tak apakah makanan yang menyebabkannya? Dr. Sulaiman, boleh tak anda terangkan dengan lebih lanjut? Sebelum saya terangkan, apa kata kita uji anda berempat. Oh, kena uji pula. Di hadapan anda adalah makanan yang berbagai jenis. Okey. Dalam masa 30 saat, pilih makanan yang sihat, letakkan dalam dulang hijau. Okey. Okey. Pilih makanan yang tak sihat, letakkan di dalam dulang merah. Yang menyebabkan perut kembung, Kembung, lah. betul. Okey. 3, 2, 1. Ni. Ini I think this one. Tak. Terung baru betul. ni bagus tak ni? Bagus kot. Nanas macam bagus Sinilah. 4 aja. Okey, dah. Dah. Sudah. Okey. Dah habis. Yang paling penting kita kena faham apa itu FODMAP. FODMAP ialah singkatan Fermentable Oligosaccharides, Disaccharides, Monosaccharides and Polyols. Macam kompleks sangat. So bila kita makan karbohidrat dengan yang gula tu, mungkin dalam usus tu dia tak menghadam sepenuhnya. Okey. Lepas tu dia masuk usus besar. Lepas tu bakteria akan menapai, fermentasi. Lepas tu dia akan Itu yang menjadi kembung lah. Betul. Doktor, okey sekarang. Makanan yang merah, dulang merah dan juga dulang hijau. Adakah ini betul susunan kita? Mangga kita kira high FODMAP, nanas low FODMAP. Okey. Lepas tu keju kira Low. FODMAP. Keju keras biasanya kira low FODMAP. Tapi keju yang lembut high FODMAP. Jadi doktor, kita punya betul kan? Macam mana? Memang betul. Macam ada pengalihan tadi Pandainya. Terima kasih. Terima je lah Ya, kekalahan. bolehlah. Cakap pasal makanan untuk dielakkan bagi mengekang kembung perut, Amirah juga telah diberi tugasan untuk berkongsi apakah tabiat makanannya yang boleh diubah untuk tingkatkan kesihatan usus. Mari kita saksikan. Jadi saya nak masak hari ni. Saya nak tengok apa yang saya boleh masak. Saya rasa saya ada ayam. Okey, jadi menu hari ni adalah ayam masak kurma yang saya masak sendiri. Kentang dengan air. Okey. Sedapnya masak. So good. Okey, hai, untuk makan petang saya rasa ni yang paling sihat saya. Saya ada asparagus, mashed potato dengan salmon. Ini semua saya buat sendiri. Dengan salmon ni saya cuma perapkan dengan garam dan juga paprika. Dan untuk buah-buahan saya ada pisang dan probiotic cream saya. Sebab saya kata bagus untuk perut. Hai, absolutely love it. Memang makanan kesukaan saya. Kalau saya sedap, itu kerjanya orang yang jujur lah. Kan? Sebenarnya masak mesti macam sedap kan? Kita try. Macam sedap tak? Buat salmon. Nice. Wah, sampai gini anak dia kasih. Bagus. Masak sendiri, puji sendiri. Bagus. Itulah tugasan yang dikongsi Amirah, ubah cara pemakanan untuk dapatkan usus yang lebih sihat. Saya rasa setelah perkongsian hari ini, saya rasa saya akan kerapkanlah masakan yang sihat untuk saya dan juga keluarga saya dan juga anak saya. Wah, nampaknya dia pun akan terimalah. Dia akan macam gini, sedap ke tak sedap tetap gini. Makan Patutlah masak. dia rasa makanan macam ni
baru je mak masak. Selalu masak tempat lain, makan tempat lain. Gitu. Jadi doktor, saya faham yang kita dah asingkan tadi makanan high FODMAP dan low FODMAP kan. Jadi saya nak tahu, boleh tak kalau kita dalam makanan seharian kita gabungkan jadi seimbang lah gitu? Memang boleh lah. Makanan low dan high FODMAP boleh digabungkan, tapi kita harus kawal jenis, jumlah dan kombinasi. Maknanya kuantiti kecil makanan tinggi FODMAP boleh digabungkan dengan low FODMAP. Seimbangan dengan protein, sayur dan rendah FODMAP dan karbohidrat yang mudah hadam. Contoh hidangan gabungan nasi ayam dengan sayur campur. Okey doktor, bagaimana pula dengan detox juice atau apple cider juice yang sering dikaitkan dengan kesihatan usus kita? Adakah ia berkesan? Dalam badan kita dah banyak organ yang buat detox untuk kita. Betul. Seperti hati, buah pinggang, paru-paru. Kita sentiasa meningkatkan toksin tanpa bantuan jus yang khas. Okey, kelebihan lah kalau kita minum jus tu adalah lebih serat dan vitamin dan mineral. Tapi yang ditapis tu tak berapa bagus lah. Kata kita yang kita beli tu jus concentrate tinggi dalam gula, kurang serat. Lepas tu cuka apple cider tu kalau kita minum tanpa makan mungkin mengakibatkan gastrik kita semakin teruk. Yang paling penting tak ada evidence yang kukuh yang apple cider vinegar tu membantu kita. Yang paling berkesan untuk kita tu makanan yang berserat, minum air yang mencukupi, buat aktiviti fizikal dan menguruskan stres kita lah. Yang last tu yang susah sikit, betul tak? Patient yang sudah ada history gastrik, kalau dia minum apple cider tu, mungkin dia punya gastrik tu akan semakin teruk. Mungkin Dr. Sulaiman boleh rumuskan jurnal kesihatan kita hari ini. Gaya hidup seimbang, pengesanan awal dengan kolonoskopi, diet mesra usus iaitu rendah FODMAP bila perlu, jangan bergantung kepada trend detox sahaja. Jadi yang pasti jangan lupa untuk buat ujian saringan berkala untuk elakkan implikasi yang hebat. Terima kasih kepada Dr. Sulaiman Yusof kerana sudi bersama kami di Sembang Sihat. Ya, betul. Dan terima kasih juga kepada Iskandar Ismail dan juga Amirah Yahya kerana sudi berkongsi pengalaman dan pandangan kesihatan. Semoga apa yang dikongsikan hari ini dapat mengaktifkan gaya hidup anda demi masa depan yang lebih terjamin. Jumpa lagi minggu hadapan dalam Sembang Sihat.